untuk mengupas lebih lanjut di studio ketika ini ialah pengarah eksekutif Institut Kajian Ekonomi Malaysia Dr. Zakaria Abdul Rashid. Assalamualaikum Dr. Waalaikumsalam. Terima kasih kerana sudi bersama kami hari ini bagi membincangkan uh, pastinya perutusan khas tentang perkembangan ekonomi semasa dan juga kedudukan keuangan negara yang telah dibentangkan oleh Perdana Menteri ...Dato' Sri Yudhul Razak pada pukul 10 pagi tadi. Jadi baiklah. Doktor, sebagai permulaan, kita uh, defisit fiskal telah disemak semula kepada 3.2% daripada keluaran dalam negara kasar bagi tahun ini berbanding 3% yang telah disasarkan sebelum ini. Jadi pada pendapat doktor apakah defisit fiskal ini penting bagi pengurusan sebuah negara dan adakah 3.2% itu mampu dicapai berbanding 3% yang telah dinyatakan sebelum ini? Baik, <tuh> terima kasih banyak dan tentang uh, defisit fiskal ini uh, bila disasarkan pada 3.0% uh, waktu pembentangan belanjawan uh, Oktober tahun lepas adalah uh, uh, merupakan salah satu daripada uh, pakej uh, apa ni uh, fiscal consolidation uh, yang uh, ataupun fiscal reform yang dilaksanakan Uh, yang dirancangkan. Namun demikian, uh, apabila uh, pembentangan bajet pada tiga, uh, Oktober tahun lepas, dia apa seperti yang kita lihat tadi uh, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri mengatakan bahawa uh, pembentangan bajet pada yang lepas itu tak pada 2014 Uh, berdasarkan kepada andaian-andaian tertentu. Uh -huh. Dan sekarang ni andaian-andaian yang uh, diberikan itu sudah tidak valid lagi. Uh -huh. Ya, kita lihat pada harga terutamanya pada harga uh, minyak mentah telah turun sekarang ini. Bukan uh, sekarang ini dia diandaikan pada RM55 RM55 55, ringgit, uh, 55, ringgit, 55 USD uh -huh. per barrel. Dulu andaiannya ialah lebih kurang 100 hingga 105 uh -huh. USD per barrel. Jadi, cuba lihat Uh, apa ni uh, andaiannya jauh, jauh, berbeza. Hmm. Jadi dengan itu maka uh, uh pengubahsuaian itu perlu dilakukan. Namun demikian uh, seperti apa yang dikatakan tadi fiscal reform hmm. perlu dilaksan perlu diteruskan. Tidak ada kompromi pada fiscal reform itu kerana ia merupakan uh, ia merupakan pembinaan asas ekonomi. Hmm. Seperti apa yang uh, apa ini, Ketua Situ Usaha juga mengatakan, bahawa uh, salah satu elemen penting dalam fiscal reform itu ialah GST dan GST akan diteruskan juga. Jadi bermakna komprom, kompromi terhadap uh, fiscal reform tidak tidak dibuat langsung sama sekali. Itu hmm. itu adalah satu perkara yang mesti dilakukan untuk uh, membina asas uh, ekonomi. Cuma uh, bila diturunkan bila dinaikkan fiskal uh, fiscal deficit tadi daripada 3 kepada 3.2% ini adalah untuk saya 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 rasalah bagi pendirian pendirian saya lah untuk membina semula keyakinan membina semula keyakinan kerana kalau kita dah sasarkan 3%. Mm -hmm. Tadi PM mengatakan bahawa dengan keadaan sekarang ini kalau kita teruskan juga fiskal kita mungkin naik fiskal defisit kita naik sampai 39%. Dan ini adalah satu bencana. Mm -hmm. Saya rasa bencananya lebih besar daripada bencana banjir. Bencana ekonomi ini. Jadi uh, kita try kita cuba mendapatkan keyakinan pelabur balik iaitu dengan mencari satu kadar yang lebih reasonable yang lebih boleh diterima iaitu kadar 3.2%. So, kalau kadar ini kita lihat kemudian bagaimana reaksi pasaran terhadap ini. Kita tunggu-tunggulah. Selepas statement ini mungkin uh, 2 3 hari lagi macam mana uh, pasaran react terhadap uh, semakan pada 3.2% ini. Uh, dan saya kira kalau kita dah sasarkan 35% dan kadar ini adalah kadar yang reasonable yang boleh diterima oleh pasaran uh, maka uh, dia adalah sesuatu yang baik uh, dan makna daripada 3% kepada 3.2% maka ada 0.2% itu 0.2% itu telah memberikan sedikit kelegaan kepada kerajaan untuk berbelanja lebih lagi bermakna sekarang ni kita boleh menerima hakikat bahawa kita akan mencapai fiscal deficit 3.2% bukan 3.0%. Hmm. Jadi makna sebab itu dengan dengan kelegaan itu dengan kelegaan itu beberapa apa, apa ni uh, uh, cadangan perbelanjaan. Cadangan perbelanjaan ada uh, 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 telah diatur tadi. Hmm. Dan ditambah pula dengan langkah-langkah uh, penjimatan terutamanya di dalam Uh, item belanja mengurus mm -hmm. uh, dalam item uh, uh, apa ni uh, bekalan dan perkhidmatan. Kan ada kerajaan uh, tadi PM menyatakan bahawa apa uh, perkara yang akan dipotong ter terutama beli peralatan pejabatlah uh, uh, mm. dan segala-galanya -gala ya. Mm. Ini semuanya ringkasnya ialah untuk uh, memastikan bahawa perbelanjaan itu uh, menjadi lebih uh, lebih efisien dan saya harap juga kalau ini ditambah pula dengan penjimatan yang lebih optimum iaitu dengan mengurangkan ataupun menghapuskan segala ketirisan yang ada dalam perbelanjaan eh itu menjadi lebih cantik lagi lah Uh, yeah. Okey, baik. Right. Uh, Doktor, KDNK diunjur kekal positif pada paras 4.5 hingga 5.5% tahun ini berdasarkan uh, sektor ekspor memainkan peranan penting apabila penyusutan nilai tinggi. Tetapi adakah ini dapat mengekalkan momentum pendapatan negara dengan uh, KDNK diunjurkan pada uh, positif pada 4.5 hingga 5.5%? Uh, kita harus ingat bahawa kita bukan lagi hidup dalam zaman uh, kita berada pada 2014 dulu. Hmm. Environment dia dah berubah, istilahnya dah berubah. Kalau dulu kita boleh uh, bermimpi enak. Tetapi pada 2015 ini realitinya telah terpampang di depan mata kita. Maka kita harus accept realiti. Kita harus menerima uh, realiti itu, iaitu uh, kadar pertumbuhan yang pantas itu. Uh, adalah sesuatu perkara yang sukar untuk tercapai Saya tahu uh, kadar pertumbuhan KDNK baru yang diunjurkan ini adalah lebih rendah daripada yang lepas. Mm -hmm. eh? Jadi ini adalah satu satu realiti. Namun demikian, uh, ini adalah satu jangka jangka apa, apa satu satu tindakan sementara sahaja untuk 2015 ini iaitu dengan persekitaran baru yang mengekang ini, maka inilah, uh, saya harap inilah uh, langkah yang terbaik adil, ataupun inilah dia keadaan pertumbuhan yang terbaik yang kita boleh capai, uh, yang, yang yang kita akan usahakan. Uh, bila keadaan ekonomi pulih, keadaan ekonomi dunia dan keadaan ekonomi global pulih seperti uh, sedia kala, mm -hmm. maka saya harap 2016, 2017, 2018, 2019 dan 2021, 2020 ...kita akan dapat apa ni menyusun kembali uh -huh. apa ni kadar pertumbuhan yang lebih mapan lagi uh -huh. yang lebih sustainable supaya apa ni matlamat kita untuk jangka panjang iaitu kawasan 2020 itu tidak apa ni tidak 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 kita apa ni kita kita korbankan sebabnya ialah kalau kita lihat balik pada apa yang PM katakan tadi iaitu walaupun Uh, penyesuaian ini dilakukan namun uh, apa ni uh, uh, matlamat uh, jangka panjang uh, pembangunan ekonomi masih dikekalkan lagi mm -hmm. iaitu satu pertumbuhan yang uh, mapan satu pertumbuhan yang in, yang inklusif mm -hmm. uh, dan juga uh, apa ni kebajikan uh, rakyat uh, tidak di apa ni tidak dikesampingkan mm -hmm. Jadi perkara-perkara ini semua merupakan uh, matlamat yang kepanjang dan uh, perlu dikekalkan. Uh, Sebab itulah kalau kita lihat strategi-strategi yang dilaksanakan, misalnya kata tadi, uh, fiscal reform mm -hmm. tidak akan di akan tidak akan di apa ni tidak akan di uh, uh, tidak akan di uh, uh, berhentikan dan begitu juga tentang apa ini. Uh, Uh, perbelanjaan pembangunan yang di, yang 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 dikurangi ialah perbelanjaan mengurus dalam item terutamanya uh, tadi bekalan dan supply. Uh -huh. Tetapi bagi perbelanjaan pembangunan uh, nampaknya tadi kerajaan tidak bercadang untuk mengurangkannya sekali uh -huh. kerana ini adalah satu perkara yang mendesak untuk membina semula uh, membina semula apa ni uh, infrastruktur infrastruktur yang yang uh, telah uh, terjejas oleh banjir itu utamanya jadi hmm. ini perkara yang urgentlah okay. ya. baik uh, doktor saya minyak dan gas masih dikira sebagai salah satu uh, penyumbang utama sumber pendapatan negara walaupun sumbangannya telah dikurangkan uh, kepada 29% daripada 40% sebelum ini jadi apakah yang boleh dilakukan bagi memperbagaikan sumber pendapatan negara Uh, pertama, biar saya betulkan dulu perkara hmm. ini. <laughs> Dia ada bezanya antara pendapatan negara uh, dengan, dengan hasil hasil kerajaan dengan pendapatan negara. Hmm. Yang dimaksudkan di sini ialah hasil kerajaan. Hmm. Iaitu uh, hasil kerajaan bersumber daripada minyak dan gas ini memang telah mula berkurangan. Awalnya dulu lebih kurang dalam 40%. Sekarang ni lebih kurang dalam apa, 29 hingga 30%. Hmm. Uh, dan ini adalah hasil kerajaan uh, yang kita bincangkan tadi tentang bajet. Uh -huh. tentang pendapatan negara. Pula uh, memang benar juga bahawa uh, ekspor minyak dan gas ini, uh, walaupun dia bukan merupakan bukan merupakan uh, hasil ekspor utama, uh, yang hasil ekspor utamanya ialah manufacturing. Uh -huh. Ataupun yang khususnya ialah pada E&E, &E, Electronic and Electrical Machinery. Uh -huh. Minyak dan gas ini walaupun sumbangannya tidaklah nombor satu besar, tidaklah nombor satu besar iaitu, uh, namun demikian peratusan sumbangannya itu agak signifikan juga. Uh -huh. Tapi yang penting di sini ialah minyak dan gas ini, uh, dia mempunyai, dia mempunyai uh, sumbangan nilai ditambah yang amat tinggi sekali. Saya melihat daripada jadual input-output misalnya, uh -huh. 100, daripada 124 sektor yang ada pada tahun 2010, uh -huh. uh, sektor minyak dan gas ini uh, rank yang ketiga tingginya. Uh -huh. Jadi uh, penjanaan nilai ditambah ataupun penjanaan GDP yang boleh dibawa oleh minyak dan gas ini amat signifikan sekali. Uh -huh. yeah. Okey, baiklah. Um, dari... Um... Kerajaan juga sentiasa berusaha memperbagaikan sumber pendapatan negara. Seperti yang uh, Dr. katakan tadi. Jadi, uh, terutama ada menyebut nusi sektor perkhidmatan. Okay? Namun, uh, ramai yang masih tidak begitu jelas dengan uh, sumber sektor itu. Jadi, apakah cara yang boleh ditonjolkan untuk ditunjukkan kepada uh, masyarakat di sana bahawa uh, sektor perkhidmatan uh, juga uh, memberi sumbangan uh, kepada pendapatan negara? Uh... Dalam pembangunan ekonomi uh, sektor perkhidmatan ini uh, memang sangat penting uh, dalam sumbangannya kepada uh, pendapatan negara atau pengeluaran dalam negeri kasar, uh -huh. uh, sektor perkhidmatan ini menyumbang uh, sebagai penyumbang terbesar dalam perimatan dalam dalam uh, dalam KDNK. Uh -huh. uh, namun dalam Keluaran negara kasar ini peranan sektor minyak dan gas ini ada juga kerana peranan sektor minyak dan gas ini dia menyeluruh sekali. Uh -huh. Berbalik pada soal sektor perkhidmatan pula soal perimata sektor perkhidmatan ini walaupun dia sebagai penyumbang utama kepada keluaran negara kasar, uh -huh. namun kita lihat. Uh, dia tertumpu kepada sektor-sektor yang tertentu saja khususnya sektor uh, perborongan dan runcit yang uh, dan sektor-sektor mungkin dalam sektor per, per, pelancongan dan juga ada satu lagi ialah sektor uh, apa ni uh, perbankan dan institusi kewangan uh -huh. uh, dan itu khususnya sektor uh, perborongan dan runcit ini saya nampak bahawa sumbangannya pada walaupun dia adalah satu sub-sektor sub yang besar, namun sumbangannya sumbangannya kepada uh, keluaran dan kerasa agak kecil juga kerana produktivitinya rendah. Mm -hmm. jadi, jadi kita mengadadi dalima di sini, Iaitu kita hendakkan sektor perkhidmatan menyumbang secara lebih meluas lagi, mm -hmm. tetapi kita sangat tertumpu kepada wholesale and retail trade yang produktivitinya rendah. Jadi cabarannya ialah kita meluaskan sektor perkhidmatan ini kepada lebih banyak subsektor-subsektor -sub lain dan juga meningkatkan uh, produktivitinya. Okey, Baiklah. Uh, terima kasih Dr. Zakaria kerana ya, uh, sudi berkongsi pendapat dengan kami.